A week. Espera que traes algo porque a mí ya me te cae. Ten. Bam, one shot. Two shot. Eh, come on lah. Aku face calamity bro. Eh, aku tak boleh timbak Azul. Glitch kot. Azul, aku tak boleh timbak. Somebody kill me. Kill me. Eh, aku face calamity lah. UAV is ready for flyover.